kadang hanya cakap seandainya dua berenjin gagal, absolut power ini tidak berfungsi dan bateri juga gagal. Itu satu situasi yang agak remote, perkara yang agak menghairankan juga, kerana apabila seandainya pesawat ini kehilangan transponder yang melaporkan diri kepada air traffic control. FBI, what is your warning daripada cuma tidak akan mengalami karena juru terbang harus membuat keputusan sama ada keadaan penerbangan itu dalam keadaan stres. Ini satu yang mungkin penting. Seandainya juru terbang tidak membuat keputusan itu keadaan yang tendensi atau stres, dan dia tidak akan berusaha menghubungi satu-satu. Tapi apabila dia dalam keadaan stres, dia akan pertama-tama menghubungi APC di mana dia APC terdekat, dan dia kalau tidak dapat, dia akan membuat SOS call, media call yang mengharapkan akan dipikap oleh satu-satu, dan biasanya ini akan dipikap oleh kapal terbang lain, APC. பத்தாய ரஃபீடு போயிட்டு இருக்கும் போதே டவுன் ஆயிரும். Sehingga kini